Baik, seterusnya kita ke Sarawak dan antara fokus Bumi Kenyalang, pelaksanaan projek kompleks unit hal ehwal agama-agama lain. Jadi untuk bincangnya, kita bersama Bumawin di sana. Silakan. Ya, Miza. Terima kasih. Projek pembinaan kompleks unit hal ehwal agama-agama lain Unifor di Jalan Ong Tiang Sui Kuching kini dilaksanakan mengikut jadual dan dijangka siap sepenuhnya pada pertengahan tahun harapan. Timbalan Premier Datuk Amar Daglia Sugambas selaku pengerusi Lembaga Amanah Kebajikan Unifor memberitahu pelaksanaan projek bernilai RM63.6 juta ringgit itu kini berjalan lancar sejak dimulakan pada Julai tahun lepas dan kini mencapai 22.6% siap. Dato' Ahmad Douglas menjelaskan kompleks 10 tingkat di atas tapak seluas 1.214 hektar itu akan dilengkapi dengan pelbagai kemudahan terutamanya Dewan Persidangan bagi kegunaan Unifor maupun badan-badan agama di Sarawak. Justru beliau yakin projek tersebut akan siap sepenuhnya mengikut jadual dan mampu menjadi sebuah pusat yang penting dalam mengurus serta menjaga kebajikan badan-badan agama di negeri ini nanti. Beliau memberitahu demikian pada sidang media di Kuching. Terdahulu, Dato' Ahmad Douglas dan rombongan Lembaga Amanah Kebajikan Unifo diberi taklimat berkaitan status kemajuan serta reka bentuk projek dari pihak kontraktor selain melakukan lawatan ke tapak projek. Terut hadir Timbalan Premier Sarawak, Dato' Sri Dr. Sim Kui Hian, selaku Timbalan Pengurusi Lembaga Amanah Kebajikan Unifo serta ahli-ahli lembaga yang lain antaranya Dato' Dr. Peguang Manggil dan Dato' Liwan Lagang. Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC akan memperluaskan sektor kawalan dan pemuliharaan hutan melalui pemantauan drone. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata dengan teknologi pemantauan yang efektif tersebut, perolehan data dapat dikutip dengan pantas dan tepat. Banyak ini untuk curucuk untuk piling dan untuk arang dan sebagainya. Tapi penggunaan itu kita mengikut kaedah-kaedah tertentu tetapi banyak juga aktiviti-aktiviti yang haram dan oleh sebab itulah drone seperti ini tak boleh digunakan untuk memantau untuk memastikan aktiviti-aktiviti ini dapat dibendung Datuk Len menjelaskan penggunaan teknologi drone itu juga adalah lebih kos efektif. More than 10 years ago we bought the camera cost 5.2 million. Nowadays with that amount of money we can we can buy so many drones and that we can get so many information in very short possible time. Jelasnya melaluinya juga akan memastikan usaha pemeliharaan lebih 100,000 hektar pokok bakau terjamin dengan pemantauan rapi. Datuk Lin bercakap kepada media selepas Majlis Asia Pasifik Telecommunication Asia Pasifik Kategori 2 Kick Off selain menyaksikan pertukaran memorandum persefahaman antara SFC dan Sunway University di Kuching. Sunway University diwakili oleh presidennya Profesor Sibrandes Popema Manakala SFC pula diwakili oleh ketua pegawai eksekutifnya, Zulkifli Aton. Di bawah MOU itu, Soundway University akan berperanan membekalkan data penyelidikan dan pembangunan bagi teknologi drone bagi kegunaan SFC. Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK perlu menggunakan geran yang disalurkan oleh kerajaan sebaik mungkin bagi membangunkan komuniti setempat. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan Aula Dris berkata, geran yang disalurkan adalah untuk pembangunan serta melaksanakan pelbagai projek kawasan masing-masing. Aula memberitahu demikian semasa menyempurnakan Majlis Ramah Mesra Hari Raya LD Fitri, Kampung Hijrah Fasa 1 di Pekarangan Surau Taman Hijrah, Simunjan. Bercakap mengenai permohonan pembinaan Dewan untuk kegunaan penduduk Kampung Hijrah Fasa 1, Aula memberitahu Dewan tersebut akan dibina secara berperingkat memandangkan kos bagi pembinaan Dewan baru itu memakan belanja yang agak besar. Katanya lagi kerja-kerja menembok tanah akan dimulakan terlebih dahulu. Susulan tapak untuk Dewan tersebut telah dikenal pasti dan kemudian kerja-kerja pembinaan dewan akan dilaksanakan. Masyarakat Sarawak kini sedang menghitung hari menanti ketibaan Hari Gawai Dayak yang akan tiba tidak lama lagi untuk memeriahkan ketibaan Hari Gawai Dayak 2023. RTM Miri dengan kerjasama Kumpulan Syarikat Naim akan menganjurkan program Berami Gawai pada 20 Mei. Penerbit Berami Gawai Bana Jimat memberitahu Berami Gawai merupakan program berbentuk hiburan dan program khas musim perayaan yang dianjurkan secara bersepadu dengan perkhidmatan Iban, Kayan dan Kenyah. Objektif program Berami Gawai adalah untuk memeriahkan lagi suasana perayaan Hari Gawai Dayak untuk memupuk dan mengiratkan semangat perpaduan, keharmonian dan bersatu padu dalam kepelbagaian uh, budaya ada uh, resam da dalam uh, konteks Malaysia medani ya Beliau berkata demikian bila ditemu bual selepas mesyuarat penerbitan program Brami Gawai Miri FM bersama kumpulan syarikat Naim di Auditorium RTM Miri. Sementara itu, Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Senadin, Datuk Sri Lee Kim Shin, menerima kunjungan hormat pengurus stesen RTM Miri, Lydia Paya Rinyut. Kunjungan tersebut bertujuan untuk menjemput Datuk Sri Lee sebagai tetamu kehormat program Brami Gawai. Program tersebut akan disiarkan pada 1 Jun di saluran Miri FM dan YFM Kuching. Orang ramai khususnya masyarakat di Miri dijemput untuk memeriahkan program Berami Gawai 2023 di Permai Mall Miri bermula pukul 6.30 petang. Antara artis tempatan yang akan memeriahkan suasana semasa program tersebut termasuk Harry Francis, Winnie Albert dan Rosia Urai. Bandaraya Kuching yang kini kembali rancak dengan pelbagai aktiviti menunjukkan sektor pelancongan Sarawak yang terjejas akibat wabak COVID-19 dilihat semakin beransur pulih. Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Datuk Junadi Redwan berkata, "Ini dapat dilihat daripada penganjuran acara sukan bertaraf antarabangsa yang giat dilaksanakan pada tahun ini." Datuk Junaidi optimis pengejaran sukan bertaraf dunia itu bukan hanya menjadi kaya pengukur untuk atlet Sarawak, malah dapat merancangkan sektor pelancongan dan ekonomi negeri ini. Jelasnya ia selaras dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS yang turut menggariskan sektor pelancongan sebagai salah satu teras dalam menjadikan Sarawak negeri maju menjelang tahun 2030. Datuk Junaidi berkata demikian semasa merasmikan sesi memperkenalkan fighter kejohanan Muay Thai Piala TYT Sarawak 2023 di tepingan Kuching. Dalam pada itu, beliau turut berharap Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak akan terus menggilap bakat anak Sarawak dalam sukan Muay Thai Sarawak yang juga merupakan persiapan untuk menghadapi sukan Malaysia Sukma 2024. Datuk Junaidi juga memberi komitmen DBKU akan terus menyokong penganjuran acara-acara sukan bagi menyediakan perform golongan belia agar melahirkan belia yang bergiat aktif dalam aktiviti sihat. Kejohanan Muay Thai Piala TYT Sarawak 2023 di Panggung Udara Jalan Taman Budaya Kuching bermula hari ini hingga 14 Mei merupakan salah satu acara yang disenaraikan dalam program sambutan 60 tahun Sarawak Merdeka. Kejohanan tersebut akan menyaksikan lebih 200 peserta berentap dalam pelbagai kategori Muay Thai Sport, Semi Professional dan Profesional membabitkan petinju dari Sabah, Semenanjung Malaysia, Singapura, Kemboja, Yaman, Maghribi dan Thailand. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kita kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Miza, silakan.